fini. Terima kasih. Kat mana? Kau tengok dek, dekat pier color dah lah dekat apa ya? Dekat D, D3. Donkey 3. Oh, kat situ. Yang color merah. Okey, okey, okey. Macam trofi tapi agak-agak ada. Buruk lah. Bukan common. Apa dah ni? Oh, bukan. Dia jenis-jenis adik-beradik mirror ni. Nak letakkan liner lagi kot. Bagi linear satu lagi. Bukan-bukan linear. Linear ada line titik tengah. Tapi aku rasa kalau tak trofi dekat ni. Tengok-tengok bukan trofi. Ye-ye ya spam alkohol. Dia kalau linear ke leather kan. Aku dah steam lah weh alkohol. Buat macam ni. Amboi. Oh. Tak apa, biar lah. Biar lah. Oh tu. Ha. Patut aku tengok sengit. Alah, tak trofi. Dia pakai 20. Oh, betul lah. Oh, baling. Mabuk lah. Mabuk. Apa ni? Berapa klip tu? 15. 21. Oh my god, I'm drunk. Ni pakai klip apa? 35 boleh, 25 boleh. Up to you. Saya pakai 35. Bunyi jantung. Ikan jadi dua bro. Dia kalau kau minum banyak lagi nanti apa dia gelap tu. Nampak sikit ke pandangan. Banyak linear tu. No, dua. Jalan pun tak boleh lah ni. Pakai deep strawberry ke cranberry? Deep strawberry ni. Oh. Strawberry boleh, cranberry boleh. Strawberry 20 top up. Pop up.